بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama sekali kita panjatkan kesyukuran kepada Allah atas segala nikmat yang telah dikurniakan kepada kita. Terutama sekali nikmat untuk kita bertemu dengan bulan Ramadan sekali lagi pada tahun ini dan kita pun dah hampir di penghujungnya kita dah masuk pada 10 malam yang terakhir di bulan Ramadhan. Seperti mana yang kita ketahui, Ramadhan merupakan anugerah Allah Subhanahu Wa Taala buat kita di mana pintu rahmat dibuka, pintu syurga dibuka, pintu neraka ditutup. Maka sewajarnya sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sama-sama kita bersungguh-sungguh untuk kita mendapatkan rahmat dan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala dalam bulan ini apatah lagi kalau kita dah bertemu dengan Ramadan jangan sampai kita sia-siakan bulan Ramadan peluang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk kita bersihkan diri kita daripada dosa kerana kita harapkan bila kita keluar dari Ramadan kita berada dalam keadaan fitrah suci bersih seperti mana kita raikan Aidul Fitri Perkataan fitri itu daripada asal perkataan fatara yang membawa erti suci dan bersih. Maka apabila kita keluar dari Ramadan, kita harapkan dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang terdapat dalam banyak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda beritahu kepada kita bahawa bulan Ramadan ini merupakan bulan pengampunan. Man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba dikhiralahu mataqaddama min dhanbi nabi sallallahu alaihi wasallam barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan dengan penuh keimanan semata-mata mengharapkan ganjaran dari Allah diampunkan baginya dosanya yang lalu begitu juga dalam hadis-hadis yang lain nabi sallallahu alaihi wasallam juga sebutkan tentang pengampunan dari Allah subhanahu wa taala para jemaah dikasihi pada kesempatan yang ringkas ini sama-sama kita renungkan satu lagi ciri-ciri orang beriman iaitu menyandarkan diri kepada al-Khaliq. Kita menyandarkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dimaksudkan dengan itu? Kita kaitkan dengan ayat yang terdapat dalam surah Al-Fatihah. Pastinya setiap di antara kita membaca surah Al-Fatihah. Dalam satu hari lima kali solat waktu jumlah setiap rakaat yang ada sebanyak 17 rakaat mazhab Syafi'i diwajibkan kita membaca surah al-Fatihah pada setiap rakaat kita ulang-ulang bacaan yang sama tapi kita tanya pada diri kita adakah kita benar-benar menghayati kita bertadabbur dengan surah al-Fatihah yang kita bacakan ataupun ia sekadar rutin sahaja tapi kalau kita renungkan ayat yang ada dalam surah al-Fatihah yang disebutkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in hanya kepada kamu ya Allah kami sembah dan hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan inilah ayat yang kita baca setiap hari dalam hidup kita dalam setiap solat kita kita meletakkan pengharapan kita hanya kepada Allah Subhanahu wa taala kita hidup kita mati rezeki kita apa yang kita hadapi dari segi ujian musibah perkara yang baik perkara yang menyenangkan kita semuanya itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala maka kita minta pertolongan dari Allah setiap hari melalui ayat yang kita bacakan tadi iyyaka na'budu kita tak kata aku sembah Allah kita tak kata kami sembah Allah. Tapi lafaznya mengatakan apa? Hanya engkau yang kami sembah. Ada penekanan dekat situ. Kalau bahasa Arabnya kita lihat iyaka dia baru erti taksis. Dia mengkhususkan kita tidak ada sembah sesiapa melainkan hanya Allah. Wa kana nasta'in hanya kepada engkau ya Allah taksis pengkhususan kami minta pertolongan. Inilah tawakalnya orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala di mana dia sandarkan semua urusannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu, kalau kita nak tengok diri kita ini benar-benar mengingati Allah ataupun tidak dalam setiap urusan, kita tanya pada diri kita. Adakah kita amalkan sikap berdoa dalam setiap perkara kita nak kerjakan kita renungkan ayat al-Quran yang tadi baru saya bacakan juga surah al-baqarah Allah Subhanahu wa taala berfirman wa idza sa'alaka 'ibadi anni fa inni qarib apabila hamba-ku tanya kepada kamu wahai Muhammad tentang aku maka katakanlah fa inni qarib sesungguhnya Allah dekat dengan mereka ini yang Allah suruh Nabi respon kepada umatnya kalau sahabat tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana keadaan Allah dengan kita bagaimana situasi Allah dengan kita Allah suruh Nabi jawab fa inni qarib sesungguhnya Allah dekat dengan kita macam mana kita nak rasakan Allah dekat dengan kita fazkuruni azkurukum Ingatlah aku, ingatlah Allah maknanya Nescaya Allah ingat kepada kamu Setiap hari dalam hidup kita, kita belajar dari kecil Doa-doa harian Daripada kita bangun tidur, kita diajar baca doa Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur Ingat Allah Bangun tidur, nak masuk bilik air, kita baca doa Allahumma inni a'udhu bika minal khubasi wal khaba'if Keluar bilik air, kita pun baca doa Ghufranaka alhamdulillahi alladhi azhaba anni al-adha. Sampai habis. Siap pakai baju, ada juga doanya. Allahumma kama hassan ta khalqi fa khuluqi. Keluar rumah, bismillahirrahmanirrahim tawakkaltu 'ala Allah. Naik kenderaan, subhanalladhi sakhkhara lana. Doa makan, Allahumma bariklana. Setiap langkah kita kalau kita sertakan dengan doa, di situlah kita akan dapat rasakan yang Allah itu dekat dengan kita setiap perkara yang kita nak kerjakan Kita minta pertolongan dari Allah Kita minta bantuan dari Allah Kita sedar diri kita lemah Diri kita tak terdaya, tak ada kemampuan Melainkan dengan izin Allah Jadi kalau setiap langkah yang kita buat itu Kita sertakan dengan doa, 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 doa Itulah jawapan yang Allah katakan Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Kalau apabila hamba bertanya tentang aku atau meminta kepada aku, katakanlah aku sangat dekat dengannya. Akhirnya dia kembali pada diri kita. Adakah kita nak dekatkan diri kepada Allah ataupun kita hanya sia-siakan peluang kita untuk kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah dirahmati Allah, kembali kepada ayat tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita renungkan satu kisah. Contoh tawakalnya para nabi dan para rasul radhiyallahu anhum mereka ini merupakan golongan yang paling hebat iman mereka kepada Allah Subhanahu wa taala pastinya tawakal mereka hebat kita lihat peristiwa hijrah nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana nabi menyandarkan segala harapannya kepada Allah nabi nak dibunuh kaum quraisy nak kejar nabi nak bunuh nabi Nabi SAW lari menyelamatkan diri sampai ke Gua Sur. Kita kalau pernah pergi umrah, kita akan dapat ziarah lah. satu gua, gua ni namanya Gua Sur. Itulah tempatnya yang Nabi dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu hijrah bersama dan dia bermalam di sana tiga hari menyembunyikan diri, menyelamatkan diri daripada kaum kafir Quraisy yang kejar nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lihat dalam keadaan mereka bersembunyi di gua Thur. Mereka dapat lihat daripada dalam kaum kafir Quraisy dah berada dekat dengan tempat masuk gua. Kaum kafir Quraisy dah ada di depan tu, dekat tu dah ada. Tapi mereka tak tahu Nabi dan Abu Bakar ada di dalam. Jadi dalam situasi seperti itu, kita bayangkan kalau orang kejar nak bunuh kita, kita sembunyi, musuh ada depan kita tapi musuh tak nampak kita, hati kita akan gementar. Kita pun rasa risau ni, takut ni. Kalau musuh nampak kita, habislah kita. Begitulah perasaan yang ada pada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apa katanya dalam sepotong hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu dalam Sahih Al-Bukhari katanya apa? Ra'aitu asharal musyrikin "Lau anna ahadahum rafa'a qadamahu ra'ana." Kalau orang ini depan kita ni dia angkat kaki mereka, lihat di bawah kaki mereka, mereka akan lihat kita ya Rasulullah. Habislah kita. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ada rasa gemetar, rasa risau akan keselamatan dirinya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah kita lihat Bagaimana responnya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai sahabat yang baik kepada Abu Bakar? Sebab itu kita lihat Nabi ni dia bukan sekadar pendakwah. Nabi juga seorang sahabat yang baik. Nabi juga seorang yang memberi motivasi yang baik, memberi kata-kata yang berhikmah. Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada Abu Bakar untuk tenangkan dia. Apa kata Nabi? Ma dhannuka bi tsnaini, Allahu thalithuhuma. Ini jawapan Nabi dengan tenang. Wahai Abu Bakar, adakah engkau sangka kita hanya berdua sedangkan Allah lah yang ketiga ada bersama dengan kita. Ini tawakalnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan nak dibunuh, dikejar oleh musuh, Abu Bakar ini siapa? Sahabat yang paling dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, paling rapat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itupun beliau ada rasa gemetar. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam tenangkan beliau dengan mengatakan jangan risau, kita bukan berdua, Allah yang ketiga ada bersama dengan kita dan Allah akan melindungi kita. Inilah sikap menyandarkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat contoh Nabi Yusuf alaihi salam. Nabi Yusuf ini sejarah hidupnya kalau kita baca surah Yusuf sangat menyedihkan. Daripada saat dia kecil lagi Adik beradiknya dengki. Adik beradiknya khianat dia. Dia keluar ramai-ramai campak Nabi Yusuf dalam perigi. Kemudian dia ambil baju Nabi Yusuf, letakkan darah palsu kembali kepada ayahnya Nabi Yakub. Adik beradiknya pergi bilang ayahnya Nabi Yakub, Nabi Yusuf ni dah mati dah. Dah kena telan dengan serigala. Padahal dia campak Nabi Yusuf dekat dalam perigi. Nabi Yusuf dalam keadaan seperti itu dalam perigi yang tak ada orang nak tolongnya dengan izin Allah dengan tawakalnya kepada Allah beliau juga diselamatkan. Ini yang kita katakan dalam doa. Kalaulah Allah nak beri sesuatu pada seseorang tak ada orang boleh halang. Tapi kalau Allah nak menghalang sesuatu daripada terjadi tak ada orang boleh buat benda tu terjadi. Seperti mana yang dilakukan oleh adik-beradik Nabi Yusuf. Dia nak Nabi Yusuf mati, dia nak bunuh Nabi Yusuf, dia campak dalam perigi, biarlah mati kekeringan dekat situ. Tapi Allah tak izinkan. Allah halang perkara itu tak jadi. Nabi Yusuf dikeluarkan dari perigi, dijual di Mesir, akhirnya menjadi seorang yang mulia di Mesir, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi Yusuf dalam perigi. Inilah contoh yang boleh kita gambarkan dalam hidup kita. Setiap daripada kita ada ujian, ada cabaran masing-masing. Kadang-kadang kita rasa cabaran kita berat, ujian yang kita hadapi ni sangat mencabar. Tapi kadang-kadang kita lupa yang kita ada Allah. Kadang-kadang kita lupa kita ada kekuatan doa untuk kita meminta dan merayu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita berdoa, ujian buat kita. Kalau kita doa, Allah tak berikan kita yakin yang Allah akan gantikan dengan yang lebih baik lagi. Dia menguji keyakinan kita. Kalau kita doa Allah tak beri, yakinlah Allah akan beri yang lebih baik atau Allah akan gantikan dengan yang lebih baik di hari kemudian dan itu membuktikan keimanan kita kepada Allah. Yang kedua, kalau kita doa tapi Allah berikan lambat sedikit, itu menguji sama ada kita sabar ataupun tidak. Kalau kita lambat sedikit dapat, kita perlu bersabar. Kadang kita minta hari ini, Allah beri 10 tahun akan datang. Contohnya orang yang berkahwin, belum ada zuriat. Lama tunggu nak dapat zuriat bertahun-tahun doa, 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 doa. Tahun yang ke-10 baru dikurniakan dan dikabulkan oleh Allah SWT. Itu menguji kita. Kita sabar ataupun tidak. Yang ketiga, kita berdoa boleh jadi Allah berikan terus. Kita minta anak aku berjaya peperiksaan. Besok dapat keputusan Berjaya cemerlang Alhamdulillah Bila Allah berikan Itu pun ujian Sama ada kita bersyukur Ataupun kita tidak bersyukur Kita lupa dengan Allah subhanahu wa ta'ala Para jemaah yang dirahmati Allah Selagi mana kita hidup di tempat yang namanya dunia di situlah ada ujian Dan bila mana ada ujian Kita diajar untuk berusaha Mengubah nasib kita pada masa yang sama kita berdoa meminta pertolongan dari Allah dan dalam masa yang sama juga kita bertawakal kepada Allah. Fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Bila kamu dah berazam, tawakkallah kepada Allah, serahkan segala urusan kepada Allah. Mudah-mudahan Allah mudahkan urusan kita. Itulah namanya tempat dunia. Tetapi apabila kita dah berada di syurga, barulah segala ujian tidak ada, yang ada hanyalah nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita harapkan dengan bulan Ramadan yang kita bertemu ini kita diberi peluang untuk meraih rahmat dan pengampunan Allah jangan memasukkan diri kita dalam golongan yang rugi yang bertemu dengan Ramadan yang Nabi sebut rugi dan binasa siapakah mereka dakhalaihi ramadan fansala khokq bila ayghfar lahu dia masuk di bulan Ramadan kemudian Ramadan pergi tinggalkan dia <coughs> dalam keadaan dia tidak mendapatkan pengampunan dari Allah. Ini golongan yang binasa Nabi sebut. Kenapa Nabi katakan begitu? Sebab Ramadan ini banyak peluang kita mendapatkan pengampunan. Kita keluar rumah pergi masjid, setiap langkah kita pengampunan. Kita ambil wuduk mengampunkan dosa kita. Kita solat mengampunkan dosa kita. Kita bersedekah dia mengampunkan dosa kita. Jadi kalau dalam bulan Ramadan ada orang tak buat salah satu daripada ini pun maka memang binasalah dia seperti mana yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mudah-mudahan kita mengharapkan agar kita dapat sucikan diri kita daripada dosa Allah ampunkan dosa kita Allah berikan kita nikmat kesihatan keafiatan dan juga nikmat keamanan kita jangan lupa juga saudara seislam kita di Gaza di Palestin di Syria di mana sekalipun yang menghadapi saat-saat mencabar, selitkanlah doa untuk mereka juga mudah-mudahan Allah angkat musibah yang mereka lalui dan mudahkan segala urusan mereka dan kita harapkan agar kita dipertemukan dengan malam Lailatul Qadar dan kita dapat beribadah di dalamnya dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita dalam golongan yang berjaya di dunia dan di akhirat insyaallah amin ya rabbal alamin para jemaah dirahmati Allah saya mohon maaf salah dan silap kekurangan atas khidmat saya di Masjid Muhajir saya mengucapkan terima kasih kepada pihak J dan seluruh jawatan kuasa dan juga Ustaz Muzaffar yang telah mengundang saya pada hari ini. Mudah-mudahan apa yang dikongsikan bermanfaat buat semua dan insyaAllah kalau punya umur, murah rezeki kita bertemu lagi insyaAllah. Aku lu gauli hadha wa astaghfirullahaladzim ali walakum wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.